Okay, so kalau kita tengok SIPA, you boleh refer your own daripada proses tu, kita sebenarnya boleh refer daripada dalam kita punya akta lah. So dalam akta dia dah specifykan all the apa kita kata, all the processes. So tak perlu kita tengok sikit. So macam kita tengok dia kata kat sini, the application of the act is applies to every construction contract need in writing relating to construction works carried out wholly or partly. So wholly lah, keseluruhan lah. So partly macam mana, mungkin ada sebahagian kerja yang dilakukan di Malaysia, contohnya mungkin manufacturing of the constructing parts of the building or the project locally, and then part of it is internationally. So kalau sebahagian daripada kerja tersebut yang dilakukan di Malaysia dan separuhnya di luar negara, so bahagian kerja ataupun kontrak kerja yang dilakukan di Malaysia tu layaklah dibicarakan di bawah SIPA. Okay, including by the government. And the non-application, minggu lepas dah mention dah benda ni, not apply by a natural person, private lah, which is less than 4-story high and wholly intended for his occupation. That's that kalau you buat rumah you sendiri ke, ayah you buat rumah sendiri, so tak layak lah untuk dibincangkan kes itu di bawah, ataupun konflik itu di bawah SIPA. So dekat sini dia ada banyak definition. So definition kita tak boleh buat sendiri, kita kena refer kepada akta. So dekat sini dia dah define dah what does it mean by adjudicator's decision, what does it mean by adjudicator's proceeding, who is an adjudicator, and then who is claimant. So last week we have mentioned about the terminologies that we use under SIPA, under adjudication, which is SIPA lah. Apa beza dengan termination yang kita guna, terutamanya kalau kita nak bandingkan dengan litigation, okay? Terutamanya in terms of the award. So saya kata kalau award for adjudicator, for adjudication, kita panggil sebagai adjudicator's award lah, ataupun adjudicator's decision. So please avoid using the word judgment. So kalau kita pakai perkataan judgment tu, kita reserve untuk court lah. And then what is construction consultancy contract? So maksudnya apa, all the services lah. Kalau construction contract means construction work. Sebab tu kadang-kadang kita jumpa the term construction works contract. So apa beza construction works contract dengan construction contract? Is the same thing, cumanya dia nak specifykan lah what is construction work tu, dia nak bezakan dengan construction consultancy contract lah. And then what does it mean by construction work? So semua ni ada, so and includes, dia extend lagi the definition. So apabila terdapat suatu konflik di dalam sesebuah kerja, kita kena define lah sama ada kerja itu adalah kerja construction ataupun tidak. Contohnya kita pernah ada kontrak yang referred under SIPA untuk shipbuilding. So tak silap saya kalau yang itu kalau kita tengok yang ni, harbour works, railway, canal, aerodrome, drainage, irrigation, and then kemudian dia kata bridge, viaduct, dam, reservoir dan sebagainya. So shipbuilding is not considered as part of construction works, walaupun dia melibatkan construction of something basic, a ship lah. So dia tidak consider sebagai apa ni kita kata construction work, because why? Apabila case itu referred under SIPA, and then apa ni adalah deliberation, and then they brought the case to court, and then the court decided that according to SIPA definition, it does not fit into the category of construction works. Therefore, dia tak layak lah dibicarakan di bawah SIPA. So, what are other options? So, you may want to go to arbitration or litigation lah. Sebab SIPA ni specifically untuk construction
works payment ya. Alright. So that's why itu pentingnya kenapa kita kena ada very precise definition of construction works, bukan yang kita agak-agak sendiri kan. And then what does it mean by government, high court dan sebagainya lah. So dekat sini dia tulis KLRCA. So KLRCA has now changed to AIAC ya. Alright, and then who are the principal, who are the respondents. So bila you baca ni, nanti apabila you baca SIPA tu, you come across the word principal, you tahulah oh siapa principal ni, siapa yang kita maksudkan sebagai respondent, apa yang kita maksudkan sebagai site dan sebagainya. Okay, so moving on to the processes. So kalau kita tengok proses hari tu dalam gambar rajah apa ni, hopefully you salin lah gambar rajah tu. Okay, so gambar rajah tu menunjukkan, I did mention sebab SIPA ni berkenaan dengan payment kan. Jadi first kali kita kena establish lah ada konflik tentang payment tersebut. Kan sama ada, I kata payment ni biasanya dia ada 3 major category, sama ada late payment, non-payment ataupun under payment. And another item yang highlighted last week was the conditional payment kan. So conditional payment tu apa? I did mention about pay when paid clauses kan, pay if paid clauses. So kalau di bawah SIPA, pay when paid, pay if paid, kedua-duanya tidak terpakai dah lah. Yang kita tengok dalam banyak-banyak clause dalam banyak-banyak kontrak kita, construction contract yang terkini, PAM ke PWD ya, melalui berkeliling government dan sebagainya, clauses itu juga sudah tidak terpakai. Cumanya because bukan semua orang pakai standard construction contract kan. Mungkin dia buat kontrak sendiri dan dia masukkan clause tu. So apabila you pergi kepada SIPA, clause tersebut boleh di reject oleh adjudicator lah di bawah, under the purview of SIPA lah. Okay. So kalau kita tengok selepas kita pastikan ataupun kita establish, kita menentukan memang ada konflik daripada payment kita. Okay, jadi step pertama adalah the unpaid party mesti issue payment claim lah. So dekat sini dia dah specifykan claim shall be in writing, apa yang perlu ada dalam claim tersebut. Dia kata amount, due date, details that causes of the action, description of the works dan sebagainya lah. Kemudian pihak yang di issue tadi mestilah ataupun dituntut tadi mestilah memberikan payment response. Payment response ni nak kata wajib ke tak wajib ke, sama ada dia respon ataupun tidak respon, ada consequences daripada action dia lah. So a non-paying party who admits to the payment claims shall serve a payment response. So dia admit ke tak admit with the whole amount claim or any amount as admitted. Sama ada dia mengaku tidak ataupun mengaku ya kepada payment claim tersebut, dia respon, kita consider that sebagai payment response lah. So tak kisah respon dia ya ataupun tidak, selagi dia respon, kita katakan dia ada payment response. Tetapi dia kata a non-paying party who dispute the amount claim either wholly or partly shall serve a payment response in writing stating the amount and the reason for the dispute. Okay, kalau dia buat tak tahu, kalau dia buat tak tahu maksudnya dia tak ada respon kan. Bila tak ada respon, dia kata a non-paying party who failed to respond in the manner provided is deemed to have disputed the entire payment claim. So kalau dia buat tak tahu, dia tak respon langsung, dia tak kata dia setuju ke, dia tak setuju ke, deemed tu apa? Disputed. Maksudnya I minta sesuatu, I claim daripada you bayaran I, you buat tak tahu, I can consider after time lapse, bila dah habis masa, I consider that you disputed, you tidak bersetuju dengan semua claim I. Bila you tidak bersetuju, it's a ground for conflict lah. Maksudnya konflik tersebut masih lagi tidak diselesaikan, then barulah kita proceed kepada refer to adjudication. So that's why dia kata kat sini, who has the right to refer to the adjudication? Unpaid party ataupun non-paying party. Dia kata kedua-duanya ada hak untuk refer kepada adjudication. Dan ditambah kat sini also subjected to Limitation Act. So Limitation Act ni apa? I did mention minggu lepas yang 6 tahun kan. Untuk sesuatu claim, kita kata kita masih mengekalkan hak kita untuk claim
sesuatu claim payment ke, claim interest ke dan sebagainya. Okay, claim damages ke, you mesti lakukan dalam masa 6 tahun. Dia ada 2 fasa sebenarnya, 6 tahun pertama, 6 tahun kedua. 6 tahun pertama daripada tarikh kemungkaran ataupun kemungkiran berlaku, you kena bagi notis. Paling kurang bukan semestinya pergi SIPA dah, ke semestinya pergi court dah, tapi at least memberi notis. Maksudnya you hantar surat kata your intention to claim ke, whatever lah your intention to claim. So within the first 6 years from the date of the breach. Okay, kalau selepas 6 tahun you tidak buat apa kita kata tindakan, maksudnya you punya rights waive lah. Okay, katalah you dah buat tindakan, you want to claim, tetapi you tidak pergi kepada ataupun you dah pergi kepada court dan sebagainya lah. So bayaran juga mesti dilakukan dalam masa 6 tahun yang pertama daripada tarikh judgement ataupun tarikh decision lah. So sekiranya tidak berlaku dalam 6 tahun pertama, you pun tak claim, apa jadi adalah 6 tahun berikutnya you hanya boleh dapat principal amount saja. So contohnya kalau judgement itu dari dalam award kata okay, your claim 1 million plus dengan mungkin other damages, so total untuk judgement payment judgement adalah 1.2 juta. So 6 tahun pertama you claim, kalau you tidak buat bukan claim, maksudnya kalau 6 tahun pertama you tidak buat apa-apa tindakan untuk mendapatkan 1.2 juta, 6 tahun kedua tu you hanya boleh usaha untuk dapatkan 1 juta saja. So yang lagi 0.2 juta tu 6 tahun kedua dia waive dah, tak boleh dah. So selepas 12 tahun sekiranya tidak ada apa-apa tindakan dilakukan oleh claimant, the whole of the rights, maksudnya keseluruhan hak dah terbatal. Okay, so dia ada fasa-fasa dia lah, tapi yang penting you ingat 6 tahun pertama tu dulu lah. Yang 6 tahun kedua tu tak ingat pun tak apa, cuma 6 tahun pertama ni kena ingat. So claim must be made within the first 6 years of the from the date of the breach. Okay, jadi apabila kita nak refer kepada adjudication, kita ada initiation of adjudication lah, maksudnya initiation kita kata menyatakan ataupun memulakan usaha lah ataupun langkah lah untuk claim kepada adjudication tersebut. Alright, and then upon receipt by dekat sini. Okay, apa yang kita kena masukkan ni lah, description of dispute, remedy sought, supporting document, kemudian okay, adjudication claim. So the claimant shall within 10 working days. Kalau hari tu kita tengok pun dah bagi tahu kan 10 working days. So dia ada very specific time date. Kenapa? Sebab kita kata adjudication ni time of the essence kan. Kelebihan dan apa yang membezakan adjudication di bawah SIPA ini dengan ADR yang lain adalah in terms of the satu time, lagi satu adalah kita kata time lah. So daripada time itu yang kita ada konsep pay first, argue later. And then pihak yang dituntut itu mesti mengemukakan adjudication response dalam masa 10 hari jugalah. Kemudian ada adjudication reply balik within 5 working days dari selepas adjudication response, selepas tamat tempoh adjudication response, dan selepas itu barulah adjudicator ataupun selepas adjudication response itu sekiranya tidak ada proses untuk adjudication reply, adjudicator akan mula meneliti all the evidence to make his decisions. So boleh baca dengan detail lah. Maksudnya what I'm trying to say is all the processes are explained very clearly under the SIPA. So kalau kita intend untuk bawa konflik kita dibincangkan di bawah SIPA, we have to understand the
processes lah. So it's not just macam daftar, tunggulah bila kita nak jawab, tunggu dia jawab ke, tunggu bila kita free. It doesn't work that way. So once you start to initiate your case under SIPA, you have to follow the procedure, and it is apa kita kata subjected to a very specific and limited time frame untuk you membuat action lah. So what are the effects of the decision? The adjudication decision is binding unless unless ni yang kita kata hari tu, kenapa adjudicator's decision ini adalah temporarily binding kan. So kalau kita tengok hari tu ada perbezaan antara arbitration, litigation and also adjudication, especially in terms of the award tu. Apabila you're talking about adjudication, the term yang dipakai selalu dia kata temporarily binding. What does it mean temporary? Ada satu tempoh tertentu ke? Tak So maksud dia temporary sekiranya kita bawa ke High Court untuk dibincangkan semula, ataupun nilai B ataupun C. Dan sebab kita pakai konsep pay first argue later, jadi kita faham, kedua-dua belah pihak faham bahawa keputusan itu mungkin akan berubah di masa hadapan. Disebabkan pada masa sekarang adjudicator dia ada masa yang terhad, dan juga mungkin kedua-dua belah pihak juga ada masa yang terhad untuk mengemukakan evidence lah. Okay, and so on and so forth. Alright, so nanti kita sambung sekejap lagi. Kita nak tengok, sambung sikit nota. And then kita tengok soalan assignment lah. Alright. Okay. So tadi dah kata what are the effects of adjudicator's decision? It is temporarily binding unless it is set aside by the court, it is settled in writing by the parties, or finally decided by arbitrator or judge. Finally itu sekiranya perkara tu tak dapat diselesaikan, ataupun saya kata tadi lah pakai konsep pay first argue later tu kan. And then nanti kita tengok okay. So yang kita kata set aside by court ni ataupun decided by arbitrator or judge ni, dia ada dua keadaan di mana tiga keadaan di mana High Court ataupun judge ni, High Court ataupun judge ni, dia boleh buat keputusan sama ada untuk mengekalkan, so adjudicator dah buat decision, so kita dah ada award, tetapi satu pihak lagi mungkin dia tak setuju, kemudian dibawa kepada court. Jadi court ada tiga pilihan, sama ada mengekalkan, stay the decision, mengekalkan keputusan yang telah dibuat oleh adjudicator, ataupun set aside. Set aside ni macam buang lah, maksudnya tak pakai dah lah keputusan adjudicator tu, tak pakai lah, ataupun overturn ataupun mengubah. Mungkin daripada dia bagi 1 juta, mungkin kita kata judge ubah ataupun amend menjadi katalah 700,000 contohnya. So ada tiga keadaan di mana keputusan adjudicator ini boleh apa kita kata kesan lah. Ada tiga apa kita kata ada tiga situasi lah, tiga situasi yang boleh affect adjudicator's decision. Even bila kita kata stay maksudnya mengekalkan adjudicator's decision, at that point kita dah tak panggil dia sebagai adjudicator's decision. Sebab apabila kita bawa kes kita ke mahkamah, dia telah bertukar kepada court judgment. Okay, jadi daripada adjudicator's decision, apabila pergi kepada High Court, walaupun keputusan itu dikekalkan, keputusan yang sama, sekarang keputusan yang tadi kita namakan sebagai adjudicator's decision itu telah berubah menjadi, nama dia telah menjadi sebagai court judgment ataupun kita kata judgment award. Judgment. So that's why I kata bila perkataan judgment tu, term judgment kita reserve kepada court punya decision. Okay, so apa beza dia? Kalau keputusan dia sama, kalau kekal sama, maksudnya apa kita kata, kalau keputusan tu yang telah dilakukan oleh adjudicator itu dipersetujui oleh court, apa beza dia? Sama je lah. Dia tak sama dari segi, I banyak kali kata jurisdiction.
jurisdiction adjudicator dengan jurisdiction judge di bawah court adalah lain. Jadi walaupun sebelum tu dia adalah adjudicator's decision, apabila dia pergi kepada court dan dia berubah menjadi court judgment, ada perkara-perkara lain ataupun ada item-item lain tambahan yang boleh diberikan oleh judge ke atas keputusan yang sebelumnya. Contoh, mungkin keputusan sebelumnya total dia adalah 1.2 juta. Apabila dia pergi kepada court, court ada jurisdiction lagi untuk memberikan lagi apa kita kata tambahan-tambahan yang ataupun kita kata ada lagi ruang lah di mana judge boleh apa kita kata di samping keputusan sedia ada lagi ruang tambahan ataupun ada lagi ruang penghakiman lain bagi judge ke atas keputusan sedia ada tadi. Okay, so that's why kita ada different di situ dan dari segi efek lah. So of course judgement daripada court adalah final and binding. So kalau nak challenge lagi dia kena challenge ke apa kita kata court of appeal lah. Okay, alright. So apa maksud setting aside? Sekejap Apa maksud setting aside? Itu yang I kata tadi, apply to the high court. Okay, so walaupun kita kata kita pohon untuk stay ke, untuk set aside ke, untuk overturn ke dan sebagainya ataupun amend overturn ataupun amend the adjudicator's decision, dia tidaklah kita kata suka-suka je. Maksudnya I memang tak puas hati dengan keputusan adjudicator. So disebabkan itu I nak bawa pergi high court. Sebab tak puas hati. Itu tak diterima lah. So dia nak daftar je case dia dekat high court pun dah kena reject. So you must have a ground. Mesti ada asas. So bila you nak bawa keputusan adjudicator ini kepada high court untuk sama ada stay ataupun set aside ataupun amend or overturn tadi, dia mestilah ada asas. Dan asas-asas ini dah spesifik dan dah ada dalam SIPA kita. So kalau kita tengok dalam SIPA kita, clause apa nanti kita tengok So dia memang dah ada spesifik. Okay Liana, okay dia ada specific ground. So bila you nak daftar case you di mahkamah, you kena use one or more of this ground lah. Maksudnya sama ada you tuduh ataupun you kata ada element of fraud or bribery in the decision of the adjudicator. Fraud. Ada fraud apa? Dalam bahasa Melayu fraud, penipuan lah. Seolah-olah ada penipuan dan bribery ataupun kita kata makan rasuah lah. Ada elemen-elemen rasuah dalam keputusan, dalam adjudicator itu membuat keputusan. So kalau you kata ada ground, you tak perlu proof dulu. Untuk daftar kes, kita tak perlu proof lagi. Kita kata ada ground lah. Maksudnya itu asas kita. Tapi apabila kita bawa kes itu ke mahkamah on the ground of fraud or bribery, itulah akan menjadi kita kata asas argument you dengan judge nanti. Maksudnya you akan kata dekat judge, okay, I do not agree with this adjudicator's decision. I wish to set aside or overturn or whatnot due to apa kita kata the elements of fraud or bribery. So you have to produce the evidence lah. Why do you think fraud or bribery happened during the course of the adjudication making his decision? Ataupun you kata denial of natural justice. So what is natural justice? Natural justice ni in terms of keadilan lah. Tapi dia sebenarnya keadilan, kita tak boleh kata keadilan anything in the sun, apa yang kita rasa adil. So dia ada very specific what we mean by natural justice di dalam law ni. So dalam law natural justice ni boleh kita kata dari segi mungkin dari segi evidence, tidak the adjudicator dismiss the evidence ataupun the adjudicator is apa kita kata ada banyak lah dia ada tiga kategori utama, you boleh tengok Google lah tapi basically kita kata natural justice lah, maksudnya tidak adil lah, kita boleh katakan basically tidak adil dalam adjudicator tu tak adil dalam membuat keputusan. Okay, ataupun adjudicator has not act independently or impartially, maksudnya kita tuduh adjudicator itu bias kan, dia berat sebelah.
Ataupun kita kata actor outside of his jurisdiction. Jurisdiction di sini bermaksud lebih kepada bidang kuasa adjudicator. Mungkin adjudicator dia hanya layak untuk memberikan certain type of interest, ataupun dalam SIPA kata adjudicator hanya boleh melihat kepada apa kita kata payment yang dah submitted by the claimant. Maksudnya kalau claim yang tak submit tu dia tak boleh tengok ataupun tak boleh apa kita kata gunakan sebagai pertimbangan dia untuk membuat keputusan. Tapi dia guna juga. Kan? Jadi mungkin itu kita kata outside his jurisdiction lah. Ataupun bidang kuasa lah. Basically jurisdiction is bidang kuasa. So macam mana nak tahu apa jurisdiction adjudicator ni? Sebab kita nak tuduh dia outside of his jurisdiction, kita kena tahu dulu apa bidang kuasa adjudicator. So boleh tengok di dalam SIPA ada section 25 tak silap saya. Daripada A sampai M. Dia senaraikan apa bidang kuasa adjudicator. So kalau dia melampaui ataupun dia tak buat apa yang dia sepatutnya buat, barulah kita boleh apa kita kata tuduh dia lah not act independently ataupun bukan independently, maksudnya kita kata dia acted outside of his jurisdiction. Alright, so boleh refer kepada case law ini, Bauer dan sebagainya. So kalau you ada, I did ask you to download the Construction Law Report 2015 yang itu free, boleh dapat kat internet. So you boleh carilah dalam dia punya index cari dekat index tu kes-kes di mana kes breach of natural justice daripada adjudicator banyak. So you boleh bacalah. Dalam law report tu dia ringkasan, jadi dia tak panjang. So basically you boleh baca apa kes dia, kenapa, why does the adjudicator's decision brought to court on the ground of breach of natural justice. You boleh baca situasi dia dan sebagainya dan apa penghakiman yang telah diberikan oleh judge. Okay? Alright. Kejap lagi kita nak sambung lagi. Cuma kita nak tengok dulu soalan assignment nombor 3. Okey, soal sekarang minggu ni minggu ke-11, 12, 13. Okey, jadi assignment nombor 3 ni is due on week 13th . Oh alamak, tapi you baru assignment nombor 2 ke assignment nombor 2 you dah hantar? Belum kan? Belum lagi kan assignment nombor 2 kan? Belum. Belum. Okay, dia kita ada 3 assignment. Jadi I bagi teruslah nombor 2 dan 3. Ya. Mana?
Okay, so ni coursework nombor 2. So sama juga assignment. Kalau you nak pakai group yang sama pun terpulang, tak nak pakai group yang sama pun terpulang. Lagi mudah lah kalau pakai group yang sama Okay, so I baru issue minggu ni, patut issue minggu lepas. Submission week 13 lah. Okay, submission should be in the form stated. So basically each group member shall be part of the group video presentation. So ini adalah video presentation semata Okay. Alright. So dia kata apa? The group is to analyse the following law case by explaining the reasons behind your solutions on the given issues with reference to the relevant clauses in SIPA. Okay. So as a result, so situasi dia, as a result of a payment dispute of the contractor, so the contractor now is the respondent, so the respondent filed an adjudication claim against the employer. So the employer is the appellant. Okay, kalau kita tengok kat sini kan, dia tulis appellant semua ni kan. So I would suspect case ni dah masuk ke apa ni, Court of Appeal lah. Dia ambil excerpt ni daripada Court of Appeal. Sebab dia dah ada kat sini appellant. Appellant tu mesti kalau dah masuk Court of Appeal. So tak apa, kita tak payah tengok dia masuk Court Appeal ke apa ke. Cumanya kalau you nak refer lah case ni. Kalau you nak refer case ni, I would say dia dah masuk Court of Appeal. Kemudian after commencement of the adjudication process, the employer applied. After commencement of the adjudication process, the employer applied to challenge Section 41 of the Construction Industry Payment and Adjudication Act with a view to challenging the jurisdiction of the adjudication. Before Section 41 application was disposed in the High Court, the adjudicator delivered the award. So sebenarnya time frame dia, you kena buat timeline dia dulu. You kena buat timeline dia. Dia pergi adjudication dulu ke, dia pergi kepada pergi kepada court dulu ke. Okay, bila dia kata file an adjudication claim, maksudnya ini proses adjudikasi lah. Tetapi apabila proses adjudikasi telah bermula, dah start, employer ni sebagai orang yang dituduh lah sebagai orang yang dituduh ataupun kontraktor yang claim buat claim duit daripada employer ni tadi. So employer mungkin dia rasa macam sebab adjudication ni once you dah masuk you tak boleh, maksudnya sama ada kita patah balik kepada yang proses tadi, you respond ke you tak respond kan. You respond pun you terlibat dalam adjudication kalau kita proceed kepada adjudication. Kalau you tak respond pun kita boleh proceed kepada adjudication. Jadi apabila kontraktor ni dah start dengan proses adjudication, employer dia apply kepada, bila dia kata apply to challenge, maksudnya dia pergi kepada High Court lah. So employer challenge kepada High Court tentang proses adjudikasi yang di-file ataupun dimulakan oleh kontraktor ini. Tetapi sebelum High Court boleh bagi keputusan tentang employer punya challenge on Section 41, okay, adjudicator bagi keputusan dulu. So that's why I kata timeline dia penting. So mula-mula start apa dulu? Mula-mula dia start adjudication dulu. Kemudian employer file challenge Section 41 dalam High Court. Tapi sebelum High Court boleh buat decision, adjudicator dah bagi keputusan dia dulu. Kemudian baru keluar keputusan High Court. Keputusan High Court ni bukan tentang conflict payment Keputusan High Court ni tentang claim Section 41 ini. So apa itu claim Section 41? Nanti kejap lagi kita tengok. Okay. Kemudian selepas decision adjudicator's decision dah keluar, barulah keluar keputusan High Court yang mana High Court menolak application employer untuk challenge Section 41 of SIPA. Okay, and then adjudicator tadi bila dia deliver dia punya award, okay, award tu memihak kepada kontraktor. Okay.
So ada dua situasi kat sini. Daripada SIPA, kontraktor menanglah ataupun dapatlah apa yang dia claim for. Dari pihak employer yang pergi kepada High Court untuk challenge Section 41 dia bukan challenge keputusan adjudicator ataupun dia bukan challenge proses tu. Dia challenge Section 41 of SIPA kepada case dia lah. Okay, and then dia kata kemudian kontraktor menang lah. So the contractor then after dapat keputusan daripada adjudicator, kontraktor pula apply kepada High Court untuk enforce the award. Enforce the award maksudnya dia mohon untuk stay the award lah. To enforce the award as judgment of the High Court. So dia bawa keputusan yang pihak yang menang ni, kontraktor ni menang. Tapi dia bawa keputusan adjudicator tadi kepada High Court untuk enforce. Maksudnya dia nak jadikan adjudicator's decision tu dia nak jadikan sebagai court punya judgment. So kenapa dia nak buat macam tu? Tadi I kata bila court's judgment, jurisdiction of judge lebih besar satu. Yang kedua, effect dia lebih kita kata lebih besar lah sebab dia keputusan daripada mahkamah kan. So kontraktor ni bawa keputusan adjudicator untuk enforce sebagai court judgment. Okay, boleh tak boleh bawa section 28 pada boleh buat nanti tengok section pasal section 28. Kemudian employer challenge pula. Dia kontrak bawa kepada High Court untuk enforce. Employer dia challenge untuk selesai tu buang pula keputusan tersebut. Okay, so issue dalam padanya kita kata background story dia. So the issue arising for application to challenge the work. So in issue dia apabila employer dia challenge work tersebut adalah satu whether the contractor can apply for the enforcement of the work. So dia challenge employer yang kata sebenarnya kontraktor tak layak untuk bawa result tadi kepada mahkamah. Dan yang kedua situasinya adalah yang ditentukan sama ada employer boleh apply tak set side ataupun stay of the award ini. So yang background story dia adalah timeline supaya faham apa jadi kemudian yang isu yang you kena selesaikan adalah satu dan dua ni apabila nak selesaikan kita kena refer baliklah pada dia punya sifat tadi. Okay. So section 2 baik. Yang ada jurisdiction ya. So powers of adjudicator. So kita tahu apa kuasa bidang kuasa adjudicator kita tengok section dulu. Dia boleh establish procedure, order discovery, set deadline dan sebagainya. Okay, yang section 28, section 15, 16, 41, 28, 15, 16, 41, 28. So dalam SIPA kata memang boleh terbawa adjudicator's decision kepada High Court untuk enforce sebagai judgment. Kita apabila enforce adjudication decision lain-lain to the High Court in order to enforce the adjudication decision as if it is a judgment or order of the High Court. So the court meaning order in respect of the adjudication decision tidak boleh dia boleh berjujur sebahagian ataupun separuh sahaja. Sebahagian atau keseluruhan ada adjudication decision tadi. And in order make an order in respect of interest tadi jurisdiction judge ada tahapan yang boleh diberikan judge pada keputusan tadi. The order under section 2 may be executed in accordance with the rules and section of the order judgment of the High Court.
kita kata nombor 2 ni boleh apply bawah bidang konstruksi produk lah. Okay. Tadi dia 15 kan. Okay. Alright. 15. Ada bawah pula. Okay. 15, 16. So tadi klien kata dia challenge untuk selesai bawah 19 dan 16. So 15 dan 16 kata apa? So dia dua bahawa dia nak selesai employee nak selesai the decision of the educator kerana dia dua ataupun down that section 15. Dia kata the adjudication decision was improperly procured. So bila kita kata improperly procured disebabkan oleh apa? Dia kata fraud, bribery, or denial of natural justice, or yang tadi lah yang empat dia ada. Tapi yang kita ya. Kita slide. Oh, ya. You have your own. Oh, ya. Tapi you have your own sifat yang boleh refer. So tadi I baca section berapa ni tak nampak lah. Kita boleh baca sendiri lah. Nanti dalam download you baca. Kemudian apa section 15 kita kata improperly procured. Maksudnya employer pergi dah ada high court memohon untuk kesasan buanglah decision educator tersebut on the ground of ABCD lah. Tapi dia kena berikan lah bagaimana jatuh pressure justice dan sebagainya. Dan juga dia claim bahawa apa ni clause 16 ni dia kata party 16 ni untuk stay. Apart may apply to the High Court stay of education and education to set aside the education decision under section 15 has been ataupun subject matter of the education decision pending further litigation by arbitration or court. Okay. Maksudnya kena tak tadi sebelum kita buat keputusan apa ni employer dah apply untuk section 41 maksudnya dia ada educators punya justice 41. Okay. Nothing in this shall affect any procedure related to any business dispute under construction contract which has been amendment in court of arbitration before the coming to operation. This jadi maksudnya kalau kita tengok situasi tu tadi. Alright. So bila kontrak masuk kepada education, employer challenge di bawah section 41. Disebabkan oleh maksudnya dia kata education apa ni sebenarnya sedang berlangsung di mahkamah. Okay. Sedang berlangsung di mahkamah ataupun sedang berlangsung di apa ni education boleh ada dalam masa yang sama berlangsung juga di mahkamah. So kalau mengikut section 41 boleh. Cumanya dia kata kalau kita tengah ada kes kat mahkamah sepatutnya apa kita kata education decision ni tidak boleh mengganggu apa keputusan yang dibuat oleh mahkamah. Dia konsepnya sebab mahkamah ni level dia lagi tinggi daripada education. Bila mahkamah lagi level education, walaupun dia boleh berlangsung simultaneous, maksudnya dekat mahkamah ada isu tentang kes yang sama, dekat education pun ada isu tentang kes yang sama, tetapi apa-apa yang selesai daripada mahkamah akan berrule by
decision yang dilakukan dalam education. So dia tak boleh buat besar. Sebab tu dia kata kat sini nothing is this shall affect the proceeding related to apa-apa in court or arbitration. So dia boleh juga simultaneously dalam arbitration. So ada arbitration, ada juga dalam adjudication. Kenapa boleh simultaneous macam ni? Sebab kita tahu adjudication ni fokus dia adalah time. Jadi ada mungkin kes mungkin pihak yang terlibat adalah ABC versus XYZ. ABC versus XYZ dia ada 10 konflik kita kata. Tapi ada konflik yang nak selesaikan cepat. Yang kita ada 5 konflik yang nak selesaikan cepat. Jadi konflik yang 10 tadi dah masuk dalam court. Yang 5 ni bawa juga ke dalam adjudication. Ataupun 10 dah masuk arbitration. 5 ni dia masuk dalam adjudication untuk cepat. Tetapi walaupun adjudication dah buat keputusan, dia dah boleh atau dah buat keputusan, tak boleh affect ke court proceeding ataupun arbitration proceeding tadi. Jadi katakanlah macam kalau tengok time frame kan, sebelum court buat keputusan, adjudicator dah buat keputusan. Sebenarnya adjudicator buat decision fine. Dia final tapi dia tak binding. Maksudnya dia temporarily binding. So adjudicator dah buat decision, pending sebenarnya dia tidak fully effective lagi sebelum kita dapat keputusan daripada court. So kalau soalan tadi kita tengok walaupun adjudicator dah buat keputusan, sebelum court before was disposed of the court adjudicator dia dah buat. Maksudnya high belum boleh buat keputusan lagi, tapi adjudicator dah buat keputusan. Apa keputusan yang dibuat oleh adjudicator? Setelah court buat decision, dia tak boleh effect. Maksudnya dia tak boleh kata, adjudicator boleh buat decision, high court taklah buat keputusan tak boleh. Kita mesti akhir ni kena court high court ni decision. Tapi kita tengok kat sini, high court bersetuju untuk dispose. Maksudnya apa keputusan yang dibuat oleh adjudicator ni betul lah kan, maksudnya okey lah. Tapi kalau adjudicator buat decision kemudian high court buat keputusan bahawa dia bersetuju dengan section 1 ni yang dibuat oleh employer, keputusan adjudicator di sini telah tidak terpakai lah. Okay. So it doesn't matter which one comes first, it can happen simultaneously. In the end, we need to follow the decision of the court ataupun kalau simultaneous dengan arbitration atau decision by the arbitrator. You what? Sebab kita level hierarki dari segi kuasa dia ataupun kita jurisdiction dia lebih tinggi daripada court dan arbitration, lebih tinggi daripada adjudication. Okay. Alright. Break 5 minit. Okay, so I bagi boleh tengok I kat sini, boleh baca sekejap. Okay, so sementara break boleh baca hadap, boleh refer transcript dengan you nya. Kalau ada soalan, lepas ni tanya.